Hi, nama I Nana from Seremban. So actually I dah follow Denny ni dah bertahun-tahun, daripada I duduk KL sampai I dah balik ke Seremban. But now hari ni I datang jumpa Denny itself, nak suruh dia cantikkan rambut I. Okay, so we will see how it goes. Ni dah hasilnya, hasil sentuhan jemari Denny okey. So tadi rambut I nipis sikit sangat, so I dah buat extension dan juga color. So dengan hasil macam ni, tak ada bintang, terlampau banyak bintang-bintang nak bagi kat Denny. Thank you Denny.